Syira? Dah masuk office ke? Almost dekat tepinya. Faizal nak cakap dengan kau jap. Oh, okey. Hai, assalamualaikum Syira. Hai. Assalamualaikum ya. Faizal ni. Tak ni anak cakap sikit pasal yang sampaikan kan. Yang raya ni ada tak hari tu Yasin ataupun Karim call cakap pasal yang mashup lagu Alhamdulillah Assalamualaikum tu kan banyak part rap kan? Ada abang Yasin cakap. Lepas tu Karim ada cakap tak macam kita nak try bawa untuk rap? Ada, tapi dah bagi tahu pada producer. Okey. Producer kata dia tak ada bajet untuk mengeluarkan untuk dibayar kepada Memang bajet tak ada langsung ke apa. Sebab I try cakap dengan dia, I try bincangan dengan Yasin and then dengan Karim and then macam kalau split from my budget untuk sikit ke, I mean we work on the budget ke, macam mana, tak boleh ke masukkan sekali dalam performance tu? Kalau macam split budget tu macam mana, boleh explain tak yang split budget dengan you punya kali? Ambil from my punya payment and bagi sikit dekat just untuk supaya dia boleh ada dalam program tu. Okay, kalau macam tu, kalau boleh daripada you, I okay, I boleh cakap dengan producer. I nak bagi bajet terus you macam boleh? Tak boleh macam ni. Tadi boleh, ini dah tak boleh pula. Alamak Syira, come on Syira, make up your mind Syira. Tanya producer dulu. My main concern is budget ah. Sebab I macam nak bawa ramai sikit because you kata nak grand opening kan. Kalau I nak panggil Ramli MS semua main string untuk I, panggil you menari sekali semua, boleh tak on stage masa tu? Panggil menari tak, Ramli MS pun tak. Oh, tak boleh. Tak boleh. Macam ni je lah Syira, kalau I nak minta Ramli MS semua pun tak boleh, nak minta string tak boleh, nak minta you menari tak boleh, I cancel je lah. Senang cerita. Sebab I nak buat kerja, I nak bagi yang terbaik. You pun tahu I kalau AJL, I bakar piano, I terjun kolam. Faham. Okay, macam ni Syira, keputusan bukan dekat tangan Syira. Anything semua Syira kena beritahu producer. Syira dekat dalam ni, Syira nak jumpa Kak Ham terus ni direct. So apa-apa nanti saya pass dekat Karim lah. Karim makan deal lah. Hello Syira. Apa cerita? Apa cerita? Sekejap lah Syira, belum apa lagi. Tengah nak tanya dekat producer. Sebab kita deal dengan Faizal Tahir macam ni, Bila benda-benda macam ni, benda-benda kecil tak boleh nak buat, tak best lah. Sebab faham. Sekejap Syira tengah jumpa producer. Boleh terus sekejap? No. Karim pun Syira banyak deal dengan Syira. Lambat dah bagi respon. Kejap lah. Sekarang nak salahkan Karim pula? Tak, bukan salahkan Karim. Saya tak boleh buat sendiri. Sebab saya assistant producer. Saya bukan producer. Ya, tapi awak pun macam tak firm. Awak tak tahu apa yang awak nak buat. Kalau bajet bukan keluar daripada saya. Tak apalah. So, sekarang apa yang awak boleh buat? Sekejap. Tak tahulah. Karim, cakap dengan dia sebab nanti aku nak datang Media Prima. Aku jumpa je lah terus. Senang. Saya ni. Cerita. Jumpa face to face, cerita. Settle, Syira. Boleh tak? Boleh. Okay, boleh. Turun sekarang lah. Sekarang kat mana? Turun sekarang boleh tak? Nak jumpa, senang ah. Nak settlekan benda ni. Turun kat ni, Konti Hot FM ni. Konti Hot FM? Konti Hot FM. Buat apa? Nak bincang benda lain-lain bagi semua orang dengar. Nah, kita ada masalah ni. Okay, kejap. Sekarang ni, memang semua orang dah dengar dah ni. Dah tolong promo kau-kau ni. Syira? Ya. Yeah. Takut ke? Lah, dah sudah dia tak boleh berhenti ketawa. Tak, sebelum dia pingsan, Syira, awak dah terkena panggilan hangit. Tinggunglah korang ni. Hangit, terbakar. Halo semua. Hai. Korang suka kan video-video daripada kami? Kalau kau suka nak tengok lagi, jangan lupa klik yang ni lah. Jangan klik je. Subscribe Hot FM 976. Okay? Klik.